Assalamualaikum. Hari ni motor abang dah siap set up. Exhaust ZR Racing. Tak nampak. Kita fokus. U.k Engineer Pro Exhaust Technology. Apa dah. So exhaust ni baru pasang dekat Y15 saya. So hari ni saya nak bagi dengar bunyi dah. Cover rantai. Ayo. Nak kena basuh lah motor ni. Ni stiker sinchan saya. Comel kan ni. Tapi malangnya terbogel. Alright. Okay lah. Kita dengar bunyi macam mana ya. Tak boleh kuat sangat sebab orang jiran sebelah takut marah, takut anak dia tidur ke apa. Itu je lah saya nak tunjuk. Sekian, terima kasih kerana menonton. Apa boleh tengok saya yang tak berapa nak lawa macam abang-abang retis kat luar sana. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.